Selamat pingarum Sarawak. Jam pukul mahi anurima di nomboran Januari sewa 2020 ni. Di agah Didi Weekly. Aku Peter Sibon. Amira peragah berita-berita guna dan meluah seluruh Sarawak minggu dari pas. Ngara na Sarawak ngelamat sewa bau 2020 ni dengan cukup ripurami dan stadium tertutup Petrajaya Kuching. Sawa bahuti rak janji tanda Sarawak kerat menuju sewa 20 taruh peru wang Sarawak berjangka marui ngeri maju. Dekuan Ketua Menteri Sarawak Datuk Petinggi Abang Johari Tun Abang Haji Openg dengan cak Sarawak di sini wang supaya nak dapat nyegon untung dengan semua rakyat dengeriti. Ketua Menteri nyegon ahi penghargaan dengan terima kasih dedek bala dan bekerja deras dengan cukup paguh lebih-lebih lagi bala de barisan jawi de ngelawan wabak COVID-19 de masa 92 bulan dari impas. Nenyena Sarawak berjaya dengan dapat janji contoh ngelawan wabak COVID-19 di seluruh Malaysia dengan rekod kes de kai ahi tiap-tiap pandu. Kuana kejayaan ti susah dok cuet kan kai kerja deras ditunah berdak jawatan kuasa pengurusan bencana alam negeri ataupun SDMC sentiasa kerja deras supaya rakyat Sarawak selamat mesua bakti. Tambah ada lagi pengorbanan dengan seni aseng rakyat ngeriti dapat neluk katet rangkaian wabakti patut dok puji. Abang Juhari pun nyegon nasihat negeri rakyat ngeriti supaya terus menencara bau de dapat ngelawan ancaman wabak COVID-19. Tua Pembangkang merangkap pengurusi di EP Sarawak, Chong Cheng Jen, Adun Padungan, Wong King Wei dengan MP Bandar Kuching, Dr. Kelvin Ye, kaya setuju dengan pengarami nyemut sawak bau 2020 ni. Wan Chong, kerja dan musim, kaya bijak ina ngumpul 1,000 orangnya wang timpuh wabak COVID-19. Tambah ada lagi, perkara ti ditentang dengan nasihat masuk Kementerian Kesihatan Malaysia dengan masuk SDMC supayanya kai boleh berkumpul ihong-ihong. Wang menang, perkara ti mustahil de perintah Sarawak ngamal nyemut sewa bau wang timpuh wabak ti dengan nak nyungka program ti dong batal supaya nak kai ngancak gelumang wabak ti timpung bau. Lalu Dr. Yi pun nyungka ada program ti dong batal ini ada artis Mesu Melaya de sua menek Mesu KL dengan kai dong kuarantin. Dan menang Sarawak ngamal kayu belah bagi dedeginya biasa dengan bala VIP. Nyaut perkara ti, Menteri dia berita menjawab, ngatur pengarami ti, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, cabar bala pembangkang ti, supaya dapat suruh menek. Dan suruh ripurami dengan bala deket, dengan SOP deketat. Lagipun kuana SDMC menyegon izin supaya pengarami SN dapat pisilum. Ngin cuma 1,000 orang saja, inya dok tabak, nek stadium tertutup SN, dia dapat muat 5,000 orang. Nak punya kon jaminan bala artis dengan bala jaminan main music, semua rakyat tempatan, cuma ada yang Nur Faizah saja, dia balik masuk KL. Pak ni peraga, Dayang Nur Faizah medok ni test dengan keputusan negatif. Tambah lagi, nera balik ni KL 2 masa 72 jam. Pasal memancang dia bau. Tuan Menteri Datuk Petinggi Abang Johari dengan bala ratus de bau nyenuna menang emas de daerah bau meh kai ahi lagi. De cukup medak sektor en dog gereja mung de 200 sewa de meripas. Na kedaan bau perlu megau emas bau minan big data supaya na dapat medak bau dapat suat maju mung tempat-tempat beken dengeriti.
Na pidaan data mesu upis geologi nyogon bukti cuma ada cek-cek saja emas. Emasnya ada bau. Tua menterinya nak, walaupun dunia masih bergantung dengan inyo, dengan gas, bau mesti minan emas de bau. Cence big data. Abang Johari pidaan peruntukan tambahan 34 juta tinan ngimaju pembangunan infrastruktur mengepui Omon dengan jerat. Abang Johari pun ada pidaan wang timpuh dua sewa de meripas perintah Sarawak menyegon peruntukan dikahi 120 juta dedek projek-projek infrastruktur de bau. Jadi semua jumlah nak dikahi 220 juta. Antara projek di erat tunah de bau senceh Kalan Mon dengan peruntukan 40 juta. Mungkin lagi penambah paguh Pen Borneo Highway dengan jalan Radok Binahas masuk Batu Kitang rimpas Niawan sampai Pasar Bau. Abang Johari saya ditipu semang sewa lagi. Bau era sama-sama maju mung tempat-tempat beken, mung di kawasan Kucing mesu Sematan, Lunu, Pantai Ramai sampai Serian. Supaya kemajuan ti dapat doktuna, nengancak rakyat ngeriti seni aseng. Supaya Sarawak dapat jadi kuasa ekonomi bahas di negara ti. Tua Menteri menang, ani-ani polisi di bawah mesti ada risiko nak pak nengarap. Perintah Sarawak mesti pegan, ngumit cabaran sen. Contoh namung Autonomous Rail Transit ataupun ART dengan tambah lagi pembangunan gas hidrogen. Nyogot jaminan Sarawak dapat cien emas bau kan terus tegah beda perintah gabungan Parti Sarawak ataupun GPS. Merti agah pasal politik ngeri Sarawak. Bahawa ti Presiden Parti Bumi Kenyalang PBK Wun Lee San memperagah menang parti Sen Rak Mijok de Ju Kawasan dengan depne Rak Mijok de Batu Lintang. Musen memperagah Raymond Tong Rak Mijok de Padungan. Xiao Min Kin de Pending, Lui Cheng Hin de Kota Sentosa, Chai Kwet Kun de Batu Kawa, Wong Tung Tek de Batu Kitang dengan David Tiong destakan. Wun menang PBK ngumit keputusan dan jog de ju kawasan Zed mengumit semua aspek dengan mengumit pandangan masu bala penyokong parti Zed di masa 6 bulan dari pas. Memenangkan PBK menang parti Zed Tanggapan Sarawak merdeka hu masu Malaysia dengan cara Unilateral Declaration of Independence ataupun UDI dia mendapat sambutan dan cukup paguh sumala penyokong parti Zed. Ni orang aktivis Sarawak, Peter John Jaban nyungka perintah bahas supaya nak kaji lagi pasal polisi buang daerah. Penjenayah odoh bertan desikuh siluk ngeriti dengan anda Sabah nginstagal ada kes ini orang menyadok kinabes di daerah Beaufort minggu derimpas. Dan menang penjenayah CN dok buang daerah di Sabah pak mengesau dengan kenai Ain. Peter John menang KCN mengungkar bahaya dok tebat pada penjenayah dok buang daerah kuana polis mung CN memang kai dapat tinan ingin penjenayah tegar kai dapat dirubah dengan ramadanya odok kinaco bala samseng-samseng di odok buang daerah. Peter John pun ada nyungka polis Bukit Aman kaji lagi kes demungti
dengan Sarawak, dengan Sabah ada autonomi pasal immigration. Menyangkut pasal perkara itu, Timbalan Komisioner Polis Sarawak, Datuk Fizul Saleh menang, tise menyat kes wang daerah di Sarawak. Tak cuma ada ni orang rakyat Sarawak, dia menggunakan kerja-kerja baik di Sabah dengan tise untuk tinahan di jail Bintulu. Dan nambah lagi, dia bala penjenayah duduk wang daerah di tempat beken, pak pergerakan bala untuk nente polis. Pasal ni kes jenayah di minggu rimpas. Ni orang tukang servis ekon, dok tinahan polis miri dengan dok siasat, ngin setegal kasih asal depne. Dengan penolong masuk dengan wang polis beroperasi di gelar Ops Abang Tahun Baru. Anu dua dari pas. Di tempat The Mosh Jaya Commercial Center miri. De kuan ketua polis daerah Miri, ACP Hakmal Hawari, dua orang suspek CN, odok dakep pada polis masuk Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Miri. Bena dayung CN, ngebandingan menegramin, lalu nampal, nyipak dengan numuk pesawat depne sampai bangkap. Kesti dok siasat ngajar section taruh dua taruh kanun keseksaan ngin meh sengaja kasihnya dengan seksyen semumahi Akta Keganasan Rumah Tangga 1994. Pasal perkara pelik-pelik. Kalau bomba nampun ni nak kasung de keng-keng nyungka tulung tasak de rubang tanah. Membala ne tebek keadaan, bala ne nikoh rubang minan cangkul lalu dapat nulung ngumit nak kasung sen. Bomba ngumit masa semua minit. Selamat nak kasung sen dengan nyerah ne tuan dengan pu ne. Ti kita tebak kes wabak COVID sungkri di Sarawak. De masa ju anu rimpas ada 20 kes baru. Ti mada semua kes di Sarawak dikahi 1,109 kes. Dengan kes ti bagian Kuching, Sibu, Bintulu dengan Lawas masih di abih zon sihat. Pengerusi SDMC Datuk Amar Douglas Gugah Hembas menyugun amaran Ops Jala Ira Dok Lancar dua masa dua taruh noti sebagai ini cara detinan supaya dapat nahan pimeneg harap masuk sepak ngeri meret neg Sarawak. Neng harap Sarawak dapat mengurang kes wabak ti masuk pimeneg harap dera ngancam ngeri ti. Walaupun mung seen, Datuk Amar Douglas Ugah nyugun jaminan keadaan wabak de ngeri ti terkawal. Timah agah Didi Weekly de kaliti. Terima kasih nak balakene. Aku Peter Sibon bagi pihak Bala de Mesu Dayak Deli ku ucap selamat sawabau 2020 ni dan kita semua.